kita akan bersama dengan legenda-legenda hmm. yang hebat-hebat dalam dunia perfileman. Mm -hmm. Ah dan kita akan sebenarnya berbincang tentang mm. skim wajib tayang mm -hmm. dan juga industri filem tempatan. Mm -hmm. Kalau bercakap tentang industri filem tempatan ni saban tahun uh, industri filem kita semakin meningkat oh, yeah. eh? uh, ada ha. pelbagai sejarah cerita yang mana jumlah kutipan uh, ada beberapa filem yang box office ya. Yeah. Eh? Dan saya bila tanyakan kepada mungkin penonton-penonton, penggemar-penggemar filem tempatan, uh, dulunya mungkin mereka tidak mahu untuk menyokong hmm. melihat ...industri filem kita ni tau. Adalah uh, mereka mungkin bersifat skeptikal dan sebagainya. Tapi apabila kita melihat uh, perdama lakonan-lakonan... ...jalan cerita yang best, yang sedap... eh ...membuatkan ramai di antara mereka yang dulu tak support... ...filem tempatan dah mula ke panggung. Ya, yeah. uh. juga inovasi kita juga dalam uh, cara kita membuat... ...membuat, membuat filem dan sebagainya. Mm -hmm. uh, dikatakan pada level ataupun peringkat antarabangsa... ...setakat ini tau. Saya yeah. percaya kita boleh pergi jauh lagi. Betul? Dan kita akan terus memperkenalkan mereka-mereka mm. uh, ini... akan memberikan satu perspektif yang luar biasa... Mm -hmm. tentang apakah sebenarnya status bagi perfilman tempatan. Betul. Untuk itu kita nak kenalkan kepada anda kita bersama dengan Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia ataupun Finas kita bersama dengan Datuk Azmir Saifuddin Mutalib bersama dengan saya. Hmm. sebagai kita sebenarnya. Yeah. <laughs> Dan di hujung sana siapa lagi tak kenal. Oh. Bila saya tengok Abang Aziz teringat SS3 dululah. Apa Haziq dan Abang Suwan bersama kita juga hmm. untuk bercakap tentang skema wajib tayang dan juga industri filem tempatan Ya. Uh -huh. Dan sebelum kita masuk perbincangan kita akan terus masuk ke bingkisan ini terlebih dahulu berkenaan uh -huh. dengan pandangan orang ramai Kenapa mereka menonton filem itu Ya kalau film, mostly saya akan tengok dari segi genre first and then kalau boleh dia punya pelakon atau dia punya pengarah sekali lah. Jadi I watch hmm. review review sebelum tu dulu. So kalau ramai kata best then saya akan tengok lah tapi kalau tak pernah tengok lagi saya tengok director dia. Kalau director dia sesuatu saya, saya tengok. Okay. Pelakon dengan jalan cerita jugalah. Yeah. Okay. So, sebab kalau pelakon ada satu pelakon kalau kita memang minat So memang kalau dia kita minat biasa kita akan tengok Kalau macam lokal tu macam minat main karin dan meluda So kita akan try support tengok film mereka Kalau macam jalan cerita pula Ada satu jalan cerita macam yang lain daripada lain Contoh boleh bagi contoh cerita reversi dulu last year. Aa, system, so Jalan Setuju menarik. So tu antara kita tengok jugalah. Dia uh, depends pada genre tu jugalah tapi selalunya sebelum uh, tengok filem tu mungkin akan tengok review dulu ke kat TikTok ke, dekat YouTube ke ataupun tengok jugalah kalau dia macam season-season uh, tu kan. Kita tengok tengoklah dia ni best ke tak. Tahun makin tahun filem Malaysia nampak semakin better. Lebih-lebih lagi lepas PKP ni macam tahun ni kita nampak filem Malaysia Uh, back to back yang best-best. Uh, paling obvious kita nampak bulan ni kita ada macam dari Dr. Kraman, Gayung, Lord Brothers. Ah, uh, kita tengok kita ada film bomba juga, lepas kita ada Magic Rompak macam So, tahun ni memang tak ada tahun yang best untuk penggemar filem Malaysia lah. Uh, so far ha, filem Malaysia ni uh, okey je ada yang best tapi kadang-kadang orang keluarkan terlalu banyak dalam satu jangka masa yang sama. Uh, so kita pun confuse nak tengok yang mana. Uh, macam macam sekarang kan kita ada a uh, film famous the brothers kan uh, kita tengok yang tu besok ada filem lain pula filem gayung keluar dalam jangka masa yang dekat so kadang, -kadang kita confuse nak tengok yang mana satu dulu i think one is dia punya storyline maybe diorang orang boleh rujuk negara lain punya storyline in terms of pelakon pun yep i think kalau orang boleh bagi pelakon yang boleh deliver pun i rasa okey juga Review main peranan juga dalam promotion uh, filem kan jadi kalau review teruk, mungkin ramai tak tengok. So, pengaruh daripada orang lain lah sebenarnya rasanya. Biasa orang yang terlepas pandang ni buat marketing. Contoh kita buat filem gempak tapi kita tak market kan. So, orang tak tahu filem tu wujud. So, benda sangat rugi. So, antara filem macam market duperang, uh, seingat saya kalau boleh sebut mungkin macam game of life. Marketing tu macam mungkin tak sampai kat orang sebab filem tu best. Filem Syafiq Yusof keluar bulan 1 tu, tahun ni, 2025. Filem sangat best. Lakor semua best, tapi dia punya box office around 2 3 juta je. So, sayang. Semakin so, tinggi seorang yang penting baik itu tadi adalah pandangan orang ramai mm -hmm. berkenaan dengan mengapa mereka akan menyaksikan filem tertentu tapi mm. kita juga ingin mendengar daripada sudut pandang mm. mereka yang membuat filem mm. uh, yang memberikan uh, suntikan yang lain macam mm. dalam dunia perfilman tempatan mm. dan inilah perbincangan yang kita tak sabar untuk bawakan kepada anda semua ya yeah, kalau bercakap tentang uh, skim wajib tayang ni yeah. kan kalau bercakap tentang skim wajib tayang ni kalau kita lihat eh di Pawagam mm. ianya memerlukan uh, tiga hari untuk kita melihat jumlah tontonan kutipan tiket yep. eh andai kata kalau uh, kutipan tiket uh, kurang daripada 15% uh -huh. uh, pihak daripada pewagam katanya terpaksa pull out uh, apa nama filem tersebut Baik. tapi kita nak tanyalah tentang pembikinan filem ini yang orang tulang belakang yang buat filem ni adakah mereka bersetuju tetap hari ini ataupun uh -huh. harus digubah lagi uh -huh. uh, tentang skim wajib tayang ini dan sebelum itu kita ha. ada surprise untuk kita anda. ada kejutan buat anda semua. Yeah. So, tadi kita perkenalkan <laughs> dua tetamu kita uh -huh. tapi kita teruskan untuk memberi anda gambaran berapa ramai sebenarnya. Yeah. Siapakah lagenda yang juga kita bawakan di studio hari ini? Yeah. ini dia. Jeng jeng jeng. The Blood oh. The Blood Brothers. <laughs> Segala-galanya. Segala-galanya. Ah, Datuk Yusof Aslam bersama yeah. dengan kita. Yeah. Terima kasih Datuk. Saya Datuk. Datuk? Ya, yeah. saya minta maaf ha. Ah. terlewat pasal tahu jalan jam sekarang kan. Ah, ah. Tapi, tapi dia orang cakap kalau lambat kena nyanyi lagu yeah. Bila Bunyi Marakas. <laughs> Okey daripada tu? Yeah. Okey, kita nak cakap tentang uh, skim wajib tayang ni nak terus saja yeah. bersama dengan Dato Azmir lah kan. Dengan yeah. ceritanya untuk skim wajib tayang hmm. ni uh, ada formula-formulanya yang dikeluarkan daripada pihak Finas dan mungkin ada di antara uh, penggiat filem kata oh skim wajib tayang ni harus digubal. untuk katrun tu menarik minat orang untuk menonton filem dan sebagainya. Sebagai permulaan mungkin boleh kongsikan tentang skim wajib tayang tu Dato? Oh. Okay, Assalamualaikum. Terima kasih Fazli yeah. uh, dan Sofia. Terima kasih kepada Media Prima, TV3 kerana menjemput saya dengan rakan-rakan industri. Mm -hmm. uh, Pertama kali yang mungkin saya kena terangkan. Skim mm. wajib tayang ini bukanlah perkara yang baru. Yeah. Insentif ini telah diperkenalkan pada tahun 1991 lagi. Oh, lama dah. Uh, mm. Tujuannya adalah untuk kita protect filem-filem tempatan mm -hmm. daripada lambakan filem-filem antarabangsa. Mm. Itu tujuannya. Yeah. Daripada tahun 90-an sampai eh uh, tahun 202000. 2020, uh, eh mm -hmm. uh, semasa zaman tersebut pawagam dia ada dua tiga pawagam saja. Mm -hmm. Hall saja. Mm -hmm. Hall besar ataupun setengah tempat tu dia ada hall besar hall kecil. Mm -hmm. So bila kita ada wajib Tayang ni bermaksud bila ada satu filem tempatan, mm -hmm. dia boleh masuk slot untuk hall terbesar. Yeah. Itu tujuan tujuannya. Yeah, okay. Tapi sekarang ni dalam uh, zaman sekarang ni mm -hmm. satu satu lokasi tu ada banyak hall. So isu hall ni tak menjadi uh, masalah utama. Mm -hmm. Mm -hmm tapi sekarang ni pula kita tengok trend hmm. satu bulan saja berapa filem ada hmm. masuk dalam program dianggarkan lebih kurang 20 hingga 25 filem hmm. daripada antarabangsa dan sebagainya. Hmm. So di sinilah di mana wajib tayang atau skim wajib tayang inisiatif hmm. ni adalah untuk kita pastikan hmm. uh, filem-filem tempatan ni ada slot hmm. yeah, okay. uh, dalam program-program uh, uh, seluruh Malaysia. Hmm. Itu tujuan dia. <laughs> Seperti yang Cik Fazli katakan tadi, hmm. betul. Kebalik kawan uh, uh, di Losana mm -hmm. tidak tahu yang uh, sebenarnya skim wajib tayangan ini dia ada formula. Oh betul. Okay. Uh, yang kita semua tahu tentang uh, wajibnya dua minggu tayangan. Betul. Tapi untuk mendapatkan wajibnya dua minggu tayangan, mm -hmm. dia perlu mencapai 15% mm. uh, penonton yang datang ke setiap hall pada tiga hari yang pertama. Oh. Mm -hmm. uh, itu yang menjadi uh, cabaran dia. Mm -hmm. Uh, untuk semua filem antarabangsa dan filem tempatan okay, untuk wajib tayang. Okey. Okay. Tempatan saja, ha, tempatan, tempatan saja. Uh, kalau kita nak cerita seluruh dunia pun hmm. hanya di Malaysia saja yang dia wajib tayang. Hmm. Ya. Yeah. Okay. Kebanyakan negara lain dia menggunakan konsep kota. Okey. China dan sebagainya kota. Di Korea pada permulaan uh, zaman uh, tahun uh, 80-an dia kereta kota, pasal dia ubah kepada macam wajib tayang hmm. pasal dia balik kepada kota dan sebagainya. So uniknya di Malaysia kita ada wajib tayang. Hmm. Uh, mungkin sebelum kita meneruskan uh, perbincangan lebih lanjut mungkin saya kena bentang ataupun cerita sikit. Hari hmm. ini pun kita ada Datuk Yusof hmm. dan Abang Aziz. Hmm. So untuk penerbit filem hmm. sebenarnya dia ada tiga ilmu yang dia kena tahu. Okay. Satu, sebelum filem tu diterbitkan dia kena tahu macam mana nak dapatkan uh, uh, kewangan, sumber kewangan hmm. untuk projek mereka dihasilkan. Hmm. Kedua, penerbit tu kena tahu macam mana nak menguruskan filem-filem yang dia terbitkan. Hmm. Yang ketiga ni lah yang kita bincang untuk hari ni adalah bagaimana penerbit kena faham untuk uh, bisnes ataupun tujuan pengedaran, pemasaran dan menjual konten-konten mereka ni. Uh, ilmu ni yang penting. Ketiga-tiga ilmu ni tapi untuk hari ni wajib tayang kita cerita tentang perkara yang ketiga ni. Bagaimana nak menjual, mempromosikan dalam uh, pasaran terbuka ni. Baik, baik. Baik, mungkin nak bertanyakan kepada Datuk Yusof Haslam sendiri sebagai seorang yang telah pun berkecimpung dalam dunia perfilman sekian lama dan melihat beberapa generasi bertukar uh, dengan masa, dengan melihat trend penonton uh, bagaimana filem itu uh, meledak ataupun uh, kata pecah panggung dan sebagainya agak berubah dari masa ke masa. Uh -huh. Dan pandangan Datuk Yusof Haslam sendiri dengan uh, skim wajib tayang ini adakah uh, sebagai pengarah atau penerbit pun perlu mempunyai satu perancangan tertentu daripada awal lagi untuk memastikan 15% itu mampu dicapai dalam masa tiga hari. Sebenarnya, orang kena tahu satu hal. Hmm. Industri filem ni macam semua industri, ada jatuh bangun. Hmm. Bukan semua orang buat filem. kalau kita buat filem mesti laku, mesti dapat sambutan. Betul. Kita perlukan program, program perlukan kita. Hmm. Kalau sistem yang ada dalam Malaysia ni, melalui FINAS, hmm. Sebagai orang Malaysia, kita harus berterima kasih kita pergi Indonesia, mana-mana negara pun tak ada sistem wajib tayang macam ni. Hmm. Ini untuk kita membantu local film supaya tidak dianak tinggi kan. Hmm. Tapi dalam konteks ni, kita juga harus realistik. Hmm. Dalam dunia perniagaan, kalau ada sales, ada pelanggan, hmm. berjalanlah. berjalan lah. Jadi kalau tak ada pelanggan, macam mana? Hmm. Dan apa yang dibuat 15%, 15 bagi saya dah cukup cukup bagus. Hmm dan saya pun boleh katakanlah berkecimpung dalam dunia ini sebagai producer filem dah dekat 40 tahun dah hmm. since my company 85 yeah. saya buat filem 1991. Hmm. Hmm. Jadi segala proses selalu saya juga pernah melalui perasaan marah saya kepada program. Kenapa program tak tayangkan filem kita? Hmm. Kenapa tak tu kan? Tapi bila makin lama saya dah berkecimpung dalam bidang ini, bos saya tahu bagaimana dia orang juga menghadapi masalah. Hmm. Survival pagam. Hmm. Macam hari inilah walau kita nampak macam di mana tu di Mid Valley. Mm. Program. Kata banyak program betul. Mm. Tapi saya sendiri masuk masuk ke program tengok cerita Buti ada masa kosong. Bukan kata filem Melayu filem-filem luar juga banyak yang tak ada dapat sambutan. Yeah. Dalam dalam konteks ini bagi saya kita harus realistik iaitu diorang jalankan perniagaan. Mm. Tetapi dah saya, saya lihat program-program kita di Malaysia ni pun banyak betul, -betul ansur. Kadang-kadang mm. wajib tayang tiga hari. 3 mm. Tiga hari bawah 50%. Mm. Ada yang kosong. Tapi dia bagi juga peluang. Mm. Dengan syarat tidak ada filem-filem lain. Okay. Apabila blockbuster masuk, mm. filem blockbuster masuk, mm. kita juga kena faham. Mereka nak survival. Mm -hmm. Macam filem kita, walaupun filem kita kutipan besar, lepas 2 minggu, 3 minggu, bila blockbuster masuk, mm. banyak sangat masuk, bersaing dengan kita, dia pun minta kita bagi tahu kita bagi show dikurangkan. Mm. Okey, bagi dua show, satu show. Jadi dalam konteks ini kita harus ingat bahawa ini adalah dunia perniagaan. Mm. Tapi orang banyak tak tahu. Kata kita buat filem boleh untung. Mm. Buat filem laku. Dia tak tahu apa perniagaan sekalipun. Mm survival bidang ni bukan kita saja tetapi di Hollywood di apa ni di apa ni Bombay mm -hmm. ha? apa kata apa? Bollywood Poly, Bollywood, Hollywood, ha. Hollywood mana-mana mm -hmm. negara pun sama sistem dia perisian yeah. perisa ada yang berjaya ada yang gagal benda ni bergantung kepada filem dihasilkan dan juga luck kita yeah. saya tak nafikan ada filem-filem bagus mm -hmm. saya sendiri pun sahabat saya ni buat filem apa tu 6 <laughs> bilaka mm -hmm. saya tengok filem tu Gambar tu boleh tahan, saya cakap rasa mm. boleh pergi kutipan boleh pergi, kutipan mm. yang berancang kan yeah. tapi inilah kadang-kadang sama juga filem gayung baru tayang ni mm. saya sendiri cakap dengan dia saya kata gambar ni boleh kutip 20 juta 30 juta itu ramalan saya mm. ha, tapi saya sendiri pun ramalan saya pun gagal mm. kadang-kadang benda-benda ni very subjektif yeah. filem yang baik bukan jaminan tapi filem buruk of course orang tolak mm. kan mm. filem baik banyak filem-filem macam reversi contoh mm. saya tengok it's a good movie sambutan kurang mm. Ini berlaku, filem Hindustan, dia kata letak cerukan laku. Silap. Banyak gambar cerukan flop. Okey. Sebelum sebelum ni tak selesai ada 4 5 filem cerukan yang flop, mm. tapi filem dia pun merasa macam dia frust sangat nak mm. rasa dia, dia nak masa nak dia nak give up kan. Mm. Tahun lepas dia keluar filem Patan. Hmm. Patan filem. Lepas tu filem a uh, Javan. Ha. Gudu betul. Hmm. Kalau kita kaji kan memang pola hari kita nak mengagak payah. Ada masa dia atas, masa dia bawah. Mm. Tapi siap membuat filem kita tidak boleh overconfident. Hmm. Saya walaupun dah berpuluh tahun di bidang ini, banyak filem saya dah buat, anak-anak menyambung perjuangan saya. Apa yang saya capai pada hari ini pun, saya tak pernah ramalkan. Saya tak pernah ramalkan bahawa Blood Brother dekat kulik, sampai kulit sampai kuat nak kutip, tujuh 70 juta. Hmm. Dah 70 juta. Hmm. Ilang Allah tak, nak, tak tahu. Bagi saya, saya dapat gambar tu balik modal, Alhamdulillah, itu hmm. doa saya. Saya tak pernah target. Hmm. Jadi bidang ni bagi saya, bagi pembikin filem. Jangan letakkan target. Hmm. Oh. Kita berdoa semoga filem kita mendapat sambutan. Hmm. Tetapi apabila kita bersaing sama kita, hmm. Kalau ada filem-filem yang yang filem kita yang gagal sampai tak boleh salahkan filem. Uh -huh. uh -huh. Orang kata filem besar. Uh -huh. Contoh saya bagi satu lagi contoh. Filem Shamsul Syam Issof okay. iaitu filem Munafik 2. Ditayangkan siapa se ni selepas filem apa? Hantu Kak Limah balik rumah. Uh -huh. Kutipan mendadak naik seminggu tu. Tak salah 5 hari daripada 20 juta dia kutip. Uh -huh. Jadi Shamsul cakap juga apa? Ini bahaya kita bahaya kata dia sebab hmm. apa filem besar lepas ni memang dia mati saya kata tidak gambar Hollywood ada yang big film masuk hmm. dan next one dapat sambutan juga jadi bagi saya kita reza asol Kita o kira apa dan alhamdulillah yeah. filem cerita munafik dua mendapat hmm. sambutan yang sama hebat macam filem hantu Kalimah. Yeah, yeah. Jadi tidak ada yang mengatakan teori mengatakan mm. kalau ini laku gini ini tak laku tidak. Ha, yeah. nah, itu Jadi yang Datuk kata hmm. tadi uh, perlu ada tuah eh, ataupun yeah. luck juga kan. Ya yeah, luck. Eh, dalam Tapi kena hasilkan yang baiklah. lah. Mm, betul. <laughs> <laughs> dalam persilam <hasil> filem <laughs> tu. Yeah. Okey, Abazi sendiri. Uh, tadi Datuk Isop ada cakap tentang persaingan ya. Eh. Uh, uh -huh. Bila sesebuah penerbit tu mengeluarkan filem, ya, eh, uh, penerbit seorang lagi pun keluarkan filem. Mungkin uh -huh. jarak masa di antara satu filem dan satu filem tu mungkin uh, jarak masa terlalu dekat. Uh, adakah ianya juga membuatkan filem yang satu lagi tu kurang tontonan? Bagaimana? ya, uh, ironinya saya dijemput ni bersama ni pasal dia punya jurang tu <laughs> terlalu jauh. <laughs> Okey. Uh, Pertama sekali saya nak clarify kat sini ya, ya, yang feedback ya. yang saya terima 6 Jilaka ni hmm. bukan filem yang buruk ya. ya itu ya, yang saya ada. Bukan ya. filem yang buruk. Itu clarify dulu. Ya. Because uh, saya pernah buat filem buruk. Saya tahu. Mengatakan. Jadi katakanlah besok saya tutup mata ke apa ke saya akan ninggalkan satu apa uh, kata kerja akhir ya. saya yang ya. yang baik. Cuma dalam keadaan sekarang ni uh, betul kita bercakap tentang uh, skim wajib tayang, mm -hmm. tapi yang saya nak kita ketengahkan sini ialah kita ada skim wajib tayang, tapi kita tidak ada skim wajib penonton. Mm. Kat sini <laughs> kan? Dan kita tahu uh, bukan saja berlaku di Malaysia, mm. malah di satu dunia mm -hmm. uh, kebanyakan produser tidak lagi berani nak membuat bahan yang original. Kita tengok sekarang pun uh, dah ada Machine Impossible yang yeah. yang yeah. itu kan, kemudian tu kita ada remake oleh Low On Stitch nak main apa ni How To Train Your Dragon, semuanya dia sama ada dia reboot, remake hmm. ataupun sequel kat ya. sini. Yeah, yeah. Tak berani benda yang baru. Darum. Kalau Hollywood pun kalau dah nak buat benda yang baru pun dia akan buat uh, dalam bentuk streaming hmm. kan. Terus saya kata saya tidak begitu tekilan apabila sekarang. Satu ketika dulu memang segala benda yang baru kita cuba. Tak tahulah kita dulu penonton dulu kita akan tengok apa saja. Ya, eh, tu, eh? <laughs> uh, uh. Uh, jadi uh, perubahan ini bagi saya perubahan penonton berdasarkan kepada uh, nombor satu. Cara penontonan kita ni kita tengok di shopping complex hmm. sekarang ni semua pawagam di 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 mall shopping complex orang dulu cakap <laughs> di mall <laughs> kan yeah. jadi kalau kita masuk ke mall shopping, uh, apa ni di Nipaagam tu uh, kita kena belanja sekurang-kurangnya untuk satu kepala dalam 30 40 50 hmm. ringgit sekarang kan hmm, jadi dengan nilai yang oh, macam tu dia cuba mendapatkan satu hiburan yang maksimum yang dapat menjamin Masalah sekarang ni setiap pawagam dia ada sekurang-kurangnya 5 6 7 sampai 20 hall. Mm. Kemudian tu filem apa yang dia nak akan pilih? Mm. Tentu dia akan pilih yang dia rasa dia akan puas tengok. Mm -hmm. Dalam soal ni brothers. Mm -hmm. Kan? Enam jelaka ni saya boleh kata ni filem yang niche. Yeah, yeah. <laughs> kan? Package dia baru mm -hmm. benda ni ditambah pula dengan pengarah lama <laughs> yang kejap bagus kita tak bagus. Jadi cium, ha, cium, ha cium, jadi cium. mungkin tak ada ni ni reality, reality. Pasal benda ni berlaku, saya percaya Datuk. Kalau Datuk letak nama sebuah arahan Datuk Yusuf Haslam yeah. untuk Black Brothers, yeah. dia bukan tak nak tengok. Mungkin cerita tu bagus tapi dia kata, "Alamak, Datuk Yusuf lama. kurang lamalah." Ini ini dilema. Dia berlaku di mana-mana. Kita tengok, maaf. Joel Astaghfirullah. Oh, ada tengok, ada, tengok, ada, ada ada ada, orang tengok. Dia contoh ni ada, even di hollywood mm. macam joel coen yeah. apa ni pengarah-pengarah hebat apa dah tak produce mm. uh, untuk pawagam dia produce streaming pasal dia, mm. dia di-label pengarah besar Pitt, pet uh, george Clooney, sandra bullock mm. yang yang handal-handal dah tak muncul lagi di pawagam mm. yeah. dekat sini maksudnya dilema benda ber lama dekat situ mm. jadi ini ini merupakan satu kesangsian yang yang membuatkan penonton dia cukup memilih dengan dengan orang kata nilai satu kepala RM50 hmm. kalau dia bawa kad macam itu kan. Hmm. Jadi saya saya faham hmm. dilema a yeah. uh, dalam situasi macam ni. Hmm. Cuma saya risau sampai bilakah penonton-penonton kita lah hmm. eh tuan dunia tidak mau bereksperimentasi dengan benda yang baru. Ya. Yeah. Okey, sekarang uh, persoalannya sekarang ni uh, alhamdulillah pihak Finans sentiasa mengadakan dana fund DKD hmm. yang mana dia menggalakkan uh, apa ni pembikin pembikin filem menjalankan satu benda yang baru. Hmm. Kerisauan saya ialah kita Finans memang menggalakkan kita produce benda yang dinamik apa untuk antarabangsa. Hmm. Masalahnya penonton kita tak groom. Hmm. Kita tidak groom penonton hmm. untuk pandai menonton filem yang wow. begini. Hmm penonton perlu didedahkan ada hmm. satu grooming tertentu untuk ialah bukan saja memberikan sokongan untuk filem tempatan hmm. tapi juga memahami kon teks dan konten di mana kualiti uh, itu melangkaui segalanya. Kita nak bersama-sama eh, memanggil anda di luar sana untuk kita terus menyokong filem-filem tempatan yang mana filem-filem tempatan sekarang ini... a uh, telah pun dihasilkan dengan kualiti hmm. dan saya pasti pihak Finas pun ada bermacam-macam caralah eh untuk nak memanggil anda untuk support filem tempatan kita ini. Semestinya tak boleh dinafikan hmm. banyak cabaran uh, dalam zaman ini yang perlu hmm. difikirkan oleh pembikin filem hmm. yang juga perlu kita fahami dan memetik apa yang disebutkan oleh a uh, abang Aziz bagi pandangan uh, Datuk Azmi sendiri, kita tak ada skim wajib tonton. Nah, semestinya uh, cabaran penstriman pun seperti disebutkan ada satu perkara yang real, yang betul. dia bagi pihak FINAS sendiri untuk memberikan sokongan yang padu, yang penuh, yang berterusan untuk mereka pembikin filem tempatan, uh, apakah sebenarnya antara inisiatif untuk memastikan bahawa usaha ini dapat diteruskan dengan sokongan FINAS? Uh, memang betul apa yang Abang Aziz katakan. Hmm. Uh, kita perlu mendekati penonton mm -hmm. supaya penonton uh, tahu perkembangan uh, filem-filem tempatan ini. Uh, terutama kali filem-filem yang tengah ditayangkan yeah. dan bagaimana kita nak menarik mereka ke pawagam. Mm -hmm. uh, sekarang ni apa yang Finas lakukan adalah kita ada banyak program-program kita panggil apresiasi. Mm -hmm. Terbawa filem-filem, even filem-filem lama mm -hmm. bersama dengan director, producer ke universiti, sekolah-sekolah, ke publik untuk mereka kenal eh uh, siapakah pemikir filem tersebut uh, kenapa filem tersebut di di di, di adakan uh, dibuat supaya penonton tu lebih uh, informatif dan uh, dia tahu apakah genre-genre uh, yang mereka ingin tontonkan tuan uh, itu antara perkara-perkara yang uh, finas lakukan iaitu mendekati uh, penonton uh, saya nak balik kepada isu tentang apakah itu filem yang berjaya <coughs> Saya selalu katakan daripada awal, bagi Finans, kementerian dan uh, even uh, untuk pengen industri, mm -hmm. filem yang berjaya, yang berkualiti tak semestinya tergantung kepada box office. Kerana dia ada banyak uh, uh, cabang di mana kita boleh mengatakan filem itu bagus. Mm -hmm. uh, sama ada filem itu memenangi menang uh, anugerah, yeah. filem itu mendapat uh, sambutan di uh, OTT channel dan sebagainya. Mm -hmm. Saya ambil contoh sebagai uh, uh, panduan. Tahun lepas kita ada satu filem uh, dipanggil Memoir Seorang Guru. Uh, filem tu tak mendapat sambutan di Pawagam. Uh -huh. Tetapi apabila dimasuk ke Netflix, uh -huh. dia berada dalam uh, top nombor satu uh -huh. lebih pada 2-3 minggu. Yep. Dan ditonton di seluruh uh, Southeast Asia. Uh -huh. So menunjukkan bahawa ada penonton. Uh -huh. Cuma yang penonton tu tak ke pawagam. Kita uh -huh. beralih. Betul. Ha. Uh -huh. So antara perkara juga yang kita lakukan adalah uh, bersama dengan uh, Pawagam, uh, Persatuan Pawagam iaitu Mahfi. Mm -hmm. Bagaimana kita buat uh, program untuk menarik penonton balik ke Pawagam. Uh, ini antara perkara-perkara yang telah kita lakukan, uh, ada pakej-pakej umpamanya uh, pada hujung minggu ada pakej untuk family datang beramai-ramai ke mm -hmm. Pawagam. Right. Uh, itu antara perkara-perkara yang telah lakukan. Dan sekarang ini mungkin saya boleh kaitkan dengan apa yang uh, Datuk YB Fahmi nyatakan tentang Uh, gejala ataupun uh, kempen uh, keselamatan dalam talian hmm. iaitu dia nak menggalakkan supaya kanak-kanak bawah 13 tahun ni hmm. jangan menggunakan social media hmm. kan so ini adalah antara perkara yang kita buat sekarang ni adalah di mana family bersama dengan anak-anak kalau boleh dia kena menggunakan uh, ataupun uh, masa weekend tu menonton wayang di pawagam uh -huh. dan di mall hmm. pergi ke mall Setuju? untuk beriadah Uh, rather than duduk di rumah menggunakan social media dan sebagainya. Hmm. Uh, ini antara perkara yang kita kaitkan supaya kita menggalakkan penonton-penonton kita hmm. balik ke pawagam dan menonton filem-filem tempatan. Yeah. Itulah. Dia kadang-kadang ada dari kita yang macam nak duduk ke rumah saja, tak nak keluar kan. Atas sebab itulah mungkinlah eh mereka lebih suka menonton filem di rumah masing-masing. Okey. Nak tanya kepada Datuk Ustaz Islam, kita tahu bahawa antara filem-filem keluaran Scope Production sudah pastinya ada yang blockbuster yeah. waktu sekarang ini yeah. dan atas sebab itulah mungkin ada signing ataupun perjanjian MOU di antara Scott Production dan juga production dari negara China kan. Jadi bagaimana datuk melihat tentang uh, MOU tersebut? MOU tu lebih kepada hmm. satu bentuk kerjasama lah. Hmm. Hmm. Macam sekarang kalau film-film luar datang kembali, mereka nak buat syuting penggambaran hmm. ya. So kita menjadi ejen untuk menguruskan. Dalam masa yang sama juga, kita juga mencari peluang di luar negara. Mula mm -hmm. sekarang ni film uh, Black Brother kita orang yeah. sedang ditayangkan di Kemboja. Mm -hmm. Lepas tu akan dia menyusul di Vietnam, di Indonesia. Mm -hmm. Dan ini satu usaha yang baik. Kita pun tak tahu sama ada film itu sukses ke tidak, tapi mm -hmm. usaha mesti dia buat. Mm -hmm. ha, jadi bagi saya kita harus apa ni yang kata buat satu kolaborasi dengan pihak luar mm -hmm. untuk kita uh, mencari tempat di negara dia orang. Ini mm -hmm. satu usaha yang baik bagi saya dan kita orang juga ada rancangan ya, dengan Uh, pihak China, eh, mm -hmm. di mana kita buat satu kolaborasi. Di samping kita membuat bantuan kepada Doang bagi mereka, apa ni apa, apa kerjasama, kita jaga dari segi lokasi dan sebagainya sini, kita juga membuat peni investment. Mm -hmm. Kita ada share dalam filem tu, mm -hmm. tapi tak besar. Tahu dalam filem filem Hong Kong ni ada yang bajet sampai 50 million. Sebab so, itu kita akan buat satu kolaborasi lah. Mm -hmm. Di samping kita menguruskan kerja filem Doang tu di sini. Mm -hmm dan kita juga ada sharelah situ. Hmm. Ini saya rasa perlu. Dan saya ambil kesempatan di sini juga hmm. saya ingin mengatakan bahawa kita rakyat Malaysia, hmm. especially orang-orang filem harus berterima kasih kepada FINAS. Yeah. Tanpa FINAS saya kata hmm. kita akan menjadi mangsa di program filem-filem kecil. Mhm. Dan orang-orang yang menceburkan diri dalam dunia filem ini juga hmm. tidak boleh mengambil kesempatan di atas adanya FINAS dengan dana yang diberi hmm. Kalau dapat gambar tu bajet 1 juta buat bajet 500 ribu RM500 ribu masuk poket. Kalau gitu you buat sampai bila pun tak akan ada kemajuan. Betul. Finas menjadi mangsa Betul. orang kutuk Finas ya. bagi bajet yang bukan-bukan. Kita harus bertanggungjawab masukkan bidang ni secara profesional, secara serius, jujur, ikhlas. Hmm. Jangan apabila you gagal you salahkan Finas. Hmm. Itu saya kasihan Finas kena bantai. Bagaimana kena bantai? Bagaimana kata saya dah tersung. awak nak tolong? Kalau oh. orang tak ada, nak tolong macam mana? Kita pun survive. Hmm. Untuk menurut you 2-3 tahun ni. Program mengalami kerugian. Hmm. Kalau tak ada pagam, filem Melayu nak tayang mana? Filem luar nak tayang mana? Yeah, yeah. Ini satu win-win institution antara pagam dengan dengan kita, dengan perusahaan. Kita hmm. perlukan perusahaan, perusahaan perlukan pawagam. Yeah. Jadi apabila kata ada filem-filem yang gagal, hmm. asal gagal itu dia salahkan orang. Saya tak, saya mahu katakan hmm. Aziz, bukan pada filem you dia, hmm. filem you. Aziz dia, dia komen dia soal lain. Hmm. Dia bukan fikirkan sesuatu. Saya fikir ada pengen kecil tu yang mana tak ada pengalaman. Datuk Sob, why sharing kalau 100% collection, 100,000 kenapa nak bagi 50% kepada pawagam? Kenapa patut patut kita ambil 70, dia 30? Mm -hmm. Kau ingat dia meniaga apa tu? Pawagam mm. macam Mid Valley tu, dia punya sewa saja sejuta lebih sebulan. Wow. Operasi dia apa? Jadi saya seorang meniaga. Saya dah meniaga lama benda ni. Bukan mm. saya meniaga ni, saya meniaga restoran macam meniaga. Ya, yeah, ya. Yeah. Ini survival. Betul. Jadi jangan salahkan orang. Mm -mm. Jadi kita kena realistik dalam bidang ni. Mm -mm. Saya mahu kita aja ya. Mm -mm. Kita pun bikin filem harus mm -mm. bekerjasama dengan Finas. Yeah. Jadilah satu bangsa yang tahu berterima kasih. Mm. Jadi kalau saya pergi Indonesia, mm -mm. dia kata Pak Yusuf, ilu you know, Malaysia untung ya ada Finasnya, mm -mm. ada dana sini enggak ada apa-apa. Mm -mm. Jadi saya insaf, saya tengok gitu. Terus. Yeah. Terima kasih Datuk Yusof memberikan hmm. satu kata penekanan ini, itu mesej sangat-sangat penting dan bagi satu minit terakhir ni kalau nak boleh panjangkan tak boleh kan yeah. uh, apakah antara pesanan ataupun apa yang boleh sampaikan kepada seluruh uh, mereka yang menyokong filem tempatan bagi Abang Aziz sendiri untuk kita sama-sama meraihkan dan menjayakan uh, industri kita Ok, sepanjang saya kenal Datuk Yusof saya kenal Datuk Yusof daripada tujuh puluhan tu kan eh? tujuh puluhan uh, saya nak saya. <laughs> Jadi uh, apabila evolusi uh, Datuk usuk menyerahkan kepada kedua anaknya Samsul dan Syafiq, hmm. setiap kali produksi mereka Datuk akan cakap pada saya aduh bos bajet aku bos <laughs> bajet aku setiap bos bajet aku Takut, kan? tapi <laughs> saya tahu saya cakap kat Datuk, Datuk saya tengok Samsul dengan Syafiq sangat-sangat uh, menjaga production value yeah. production value yang amat jarang di, di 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 penting kat luar di producer produksi itu. Itulah macam ni lah. Nah, sebagai contoh uh, yang yang dapat 1 juta dia yeah. slash dulu tiga atau 300 400 apa apa, jadi ya jadi 500 dia nah. punya production value. Then, 6 jelaka kita dapat di hmm. Saya tambah yeah, 1.5 yeah. lima juta yeah. untuk yeah. untuk hmm. naikkan production value. Okay. Jadi untuk production akan datang penonton sekarang ini dia masuk ke pawagam dia sekarang dia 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 seolah-olah masuk dalam satu taman tema. Yeah. Dia nak kepuasan yang maksimum. Hmm. Kepuasan maksimum dia bukan saya jalan cerita, tapi dari segi production value nya hmm. itu yang saya nampak dari production yang uh, yang cukup buat dia. Itu pasal yeah. Setiap kali production selalu komplain bersebajetlah. lah. Yeah. Tapi bersebajet tu bukan bersepadat apa production value yang yeah, diberikan. Yeah. Betul, betul. The design hmm. dari sherif hmm. kepada itu saya tengok production design dia sangat sangat above par hmm. kan yeah. Uh, yeah. itu yang saya puji saya rasa ini hmm. antara persandaran dan perspektif yang boleh kita hmm. lihat hmm. Ya, secara menyeluruhnya dan yes hmm. kita sangat uh, ber <laughs> bersemangat lah hmm, dengan perbincangan seperti ini. Saya rasa untuk topik perbincangan ini akan kita lanjutkan nanti mungkin. Kan? Yeah? Sebab banyak lagi sebenarnya yang kita nak bincangkan tentang film, film ini. Abang Aziz sendiri pun saya rasa itu baru sikit tu sebenarnya <laughs> banyak lagi yang Abang <laughs> Aziz cakap. Terima kasih dia kepada Dato' Azmir. Terima kasih. Dato' Dato' Yusuf Aslam Terima kasih. Abang Aziz Azmir datang sudi uh, bercakap tentang wow. Uh, ski tayang dan juga industri pilihan tempatan kita.